Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya nama Abdul Rashid. Nama dalam kad pengenalan Rosid, nama kad menteri I16201527. Ingin mengkongsikan ataupun menceritakan satu kisah tentang peristiwa zaman Rasulullah SAW. Ialah kisah Rasulullah memerintahkan para sahabatnya untuk hijrah pertama kali ke negeri Habasyah. Ini sempurna dengan malam Isra Mi'raj. Kita sama-sama merungkaikan kisah Nabawiyah. Pada mulanya hijrah pertama kali, Rasulullah SAW mengetahui bahawa As-Sahamah, Raja An-Najasyi yang berkuasa di negeri Habasyah, raja yang sangat adil. Tidak ada seseorang pun yang dizolimi di hadapannya. Maka begitulah Rasulullah SAW merintah para sahabatnya waktu pertama kali untuk melarikan diri cobaan, untuk menyelamatkan diri dan juga agamanya ke negeri Habasyah. Pada bulan Rajab tahun kelima kenabian, kenubuwah, sejumlah sahabat yang pertama kali hijrah ke Habasyah ialah terdiri daripada lelaki dan juga perempuan yang dipimpinkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan dalam rombongan itu. Dan juga sama dengan Sayyidina Utsman ialah Siti Ruqayyah, putri Rasulullah SAW. Seterusnya mereka keluar dari Makkah pada waktu malam. Mereka berjalan menghadapi ke pantai, menuju ke pinggir pantai agar tidak ada sesiapa untuk ketahui mereka, orang-orang Quraisy. Sampai ke situ secara kebetulan pada saat itu, ketika itu ada pelabuhan Syaibah yang akan bertolak menuju ke Habasyah. Setelah orang-orang Quraisy mengetahui kepergian orang-orang muslimin ini, maka mereka segera bertindakan. Maka mereka mengkaja orang muslimin. Tetapi tiba-tiba di pantai, maka sudah orang-orang muslim sudah bertolak dengan selamat. Orang muslimin hidup di negeri Habasyah dengan sangat baik. Sangat baik. Dan pada bulan Ramadan tahun yang sama juga, pada ketika itu Rasulullah SAW beliau pergi menghadapi ke Masjidil Haram. Nabi SAW kebiasaan pada waktu malam beliau pergi ke Ka'bah sembahyang. Maka ketika itu Rasulullah SAW beliau baca surah An-Najm. Maka orang kafir Quraisy ni mereka ikut ke belakang Rasulullah. Maka mereka mendengar kalam-kalam Allah yang Nabi baca dalam solat itu. Sehingga pendek kita ni, sehingga Nabi baca sampai ayat fasjudu lillahi wa'budu, ayat yang ke-62. Maka Nabi pun bersujud. Maka orang Quraisy pun mereka dengan dengar kalam Allah yang merdu, yang sedap, yang begitu indah, mereka pun turut sujud. Tidak sengaja mereka dengan begitu mereka terus bersujud. Jadi kisah itulah jadi popular, famous sampai sehingga bagi famous sampai sehingga
terdengar pada pembahasa Quraisy, kata mereka ni ada yang sujud ikut nak ikut agama Muhammad katanya. Jadi kisah itu sangat popular. Jadi masa itu kisah itu sudah sebat meluas. Jadi mereka memfitnahkan dengan reka-reka. Mereka kata bahkan pada ketika itu Nabi yang menyebutkan nama-nama berhala mereka ialah namanya kisah kita tentang Quranik, yakni patung berhala yang mereka selalu harapkan. Maka sehingga kisah itulah sehingga sampai ke telinga orang Muhajirin yang sudah berhijrah ke Habasyah. Jadi mereka sudah dengar bahawa orang Quraisy sudah masuk Islam, kerana kisah tu sampai kepada mereka tidak sahih, sehingga mereka anggap kata orang musyrik sudah masuk Islam. Jadi mereka pun sepakat-pakat pulang ke Mekah kerana orang Quraisy sudah masuk Islam dah. Dengan kisah dengan dengar tidak begitu jelas. Bila sampai ke dekat sampai ke Mekah, maka baru mereka dengar yang tentang itu tidak sahih. Ada yang sebahagian mereka pulang ke Habasyah, ada yang sebahagian mereka masuk Mekah. Selepas itu orang yang masuk Mekah ni mereka seksa, menindas lebih teruk lagi daripada dulu. Maka Rasulullah SAW melihat tidak nampak tidak ada cara lain melainkan Rasulullah perintah mereka hijrah buat kali yang kedua. Kali ini terdiri dalam hubungan hijrah terdiri daripada 83 orang lelaki, antaranya termasuk juga Ammar bin Yasir, dan 18 orang wanita ikut dalam rombongan itu. Orang musyrikin sangat naik angin jika orang Muhajirin memulih tempat yang aman bagi diri dan agama mereka. Jadi mereka melantikkan dua orang, iaitulah Al-Amru bin As dan Abdullah bin Abi Rabi'ah, untuk pergi negeri Habasyah menghadap Raja Najasyi, bawa hadiah untuk mengembalikan para orang Muhajirin ke Mekah. Dan setelah itu sampai ke Habasyah, maka tentang itu Raja Habasyah Najasyi pun panggil orang muslimin untuk menghadapnya dan tanya, apakah agama kalian yang kerana agama itu kalian telah memecahkan belah kaum kalian, dan kalian tidak memasuk agama kami dan juga tidak masuk agama mereka, yakni agama musyrik. Maka ketika itulah Ja'far sebagai juru bahasa untuk menjawab, wahai Tuan Raja, dulu kami memeluk agama jahiliyah. Kami menyembah berhala, memakan bangkai, memutus tali rahim, dan menyakiti tetangga, dan yang kuat di antara kita memakan yang lemah. Begitulah gambaran kami dulu pada zaman jahiliyah, sehingga Allah mengutuskan seorang rasul dari kalangan kami sendiri yang kami ketahui nasabnya dan kejujurannya, amanahnya dan kesucian dirinya. Beliau menyeru kami untuk menyembah Allah dan meningkatkan penyembahan kami terhadap bapak-bapak kami dan patung-patung berhala. Beliau juga memerintahkan kami untuk bercakap jujur, melaksanakan amanah, menjalinkan hubungan kerabatan, berbuat baik tentang kepada tetangga, menghormati hal-hal yang disucikan, dan darah beliau melarang kami berbuat foto, berkata palsu, mengambil harta anak yatim, dan bunuh wanita yang tidak
berdosa. Beliau merintah kami untuk menyembah Allah semata-mata, tidak menyekutukan sesuatu pun dengannya. Merintahkan kami mengeluarkan zakat dan berpuasa. Lalu kami membenarkan mengikuti beliau atas apapun dari agama Allah. Lalu kami menyembah Allah semata, tidak menyekutukan sesuatu dengannya. Kami mengharamkan apapun yang diharamkan atas kami, menghalalkan apapun yang dihalalkan bagi kami. Kemudian itu, apakah engkau boleh, Raja Najasyi bertanya, apakah engkau boleh membacakan sedikit ajaran dari Allah yang dibawa oleh Rasul itu? Maka Ja'far jawab, kalau begitu, ya boleh. Najasyi berkata, kalau begitu, bacalah. Lalu Ja'far membaca dengan surah sebatik daripada surah Al-Maryam dan baca, demi Allah. Najasyi selepas mendengar Ja'far baca, Najasyi menangis sehingga membasah janggutnya. Dan begitu para peteri dalam istana pun semua menangis. Selepas tu berkata Najasyi, sesungguhnya ini yang dibawa oleh Isa yang benar-benar dari satu cahaya yang sama, jadi cahaya sama dari Allah. Pergilah. Selepas itu Raja Najasyi berkata kepada dua utusan daripada orang Quraisy, pergilah kalian berdoa, demi Allah, aku tidak akan menyerahkan mereka kepada kalian berdoa, dan sama sekali tidak. Maka keduanya pun beranjak pergi ke hadapan Najasyi. Selepas peristiwa itu, esok hari mereka datang pula, kedua orang utusan Quraisy datang pula, jumpa dengan Raja Najasyi, menghadapi Raja Najasyi, dan kata dengan Raja Najasyi, wahai Tuan Raja, sesungguhnya mereka menyampaikan perkataan yang tidak boleh dianggap tentang Isa bin Maryam. Maka Najasyi dengar dan panggil para orang Muhajirin menghadapnya dan menanya kepada mereka. Dan selepas itu Ja'far terus menjawab menghadapi Raja Najasyi dan bertanya tentang hal itu kepada mereka. Ja'far menjawab, kami katakan seperti yang dibawa oleh Nabi kami, bahawa Isa adalah hamba Allah, Rasulnya dan kalimahnya yang disampaikan kepada Maryam, sang perawan suci. Selepas itu Najasyi memungut potongan dahan dari tanah, kemudian berkata, demi Allah, Isa bin Maryam tidak berbiasa jauh dengan apa yang engkau katakan seperti potongan dahan ini. Kemudian Najasyi berkata kepada dua orang muslimin, pergilah kalian di negeri Kuni dengan aman. Sesiapa yang mencaci kalian adalah orang yang tidak waras. Sekalipun aku mempunyai gunung emas, aku tidak suka jika menyakiti salah seseorang dari antara kalian. Lalu Najasyi berkata kepada para pengawalnya, kembalilah hadiah-hadiah yang dibawa oleh dua orang utusan ini. Ini adalah kisah tentang peristiwa yang para sahabat waktu pertama kali hijrah ke Habasah. Mengakhiri ini saya.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.